Okey, alhamdulillah, syukur alhamdulillah, usahawan baru kita di bawah cikgu Syukri. Cikgu Syukri, Sungai Petani. Kepada semua usahawan di bawah mentor Dr. Sherina Osman and Dr. SK. So, jadi kepada semua usahawan lah taklah yang nak jadi usahawan, sila jumpa dengan Cikgu Syukri. Usahawan Sirimas. Usahawan Sirimas, sila jumpa dengan Cikgu Syukri. Nombor telefon, buat sikit kan? 0199-1767. Ulang ni sekali. 0199-479-1767. Okey, jadi pada semua yang dah DM saya, PM saya di Belah Utara tu, lah ni dah ada dah usahawan di Belah Sungai Tani. Sila hubungi cikgu untuk dapatkan maklumat yang lebih jelas dan padat, dan sila join Sirih Mas, usahawan Sirih Mas. Terima kasih. NRC ni orang Belah Utara dah boleh contact cikgu. Alright, okay. Cikgu, buat akan dalam. Oh, disaksikan oleh mentor Alright, tanya. Alright.